tu ni eloi pa America umpang pergi lama. Eh, kau tuang pergi di la. Eloi pa kato. Eloi pa bang mite la. English dia kato. Oh. Bro, let me call my friends. Oh. Just wait a minute. Okay. Hello? Hello? Tu ni pay di laut mo? Kau tu ni pay di nang mo kung sa di. No kisangal ni umele. Kau ingay? Okay. What language? Zo. Hey, ta mo kung mo tung di utay. Bro, it's been a welcome. Shit. Huh? Stand up. Dumba. Jin. What kind of tea is this? Is tribal tea. Iputai kar to kis jansa tabe ve. Sai. Bang thu ang pela. Kau English kau lagi? Lepas pamang bayang zopi kau yang le. Lama ya am lah. Kabel teh di bekat beju English teh. Ah, nita jangan pay pel. Kabel teh di bejo. Kangking ngai tua jengi kabel dan teket. Belum kamp saya jengi man bol nak pinglu. Tak nak putai kerin teh. Kena pay pel ni mula. Oh, mang pa le. Kau English kau lama ah. Saya siam dah jauh ya. Eh, kamu tahu mak kamu ke mana? Ibu tak garam pecah ni, kahdi bela. Nang tong pasar, kezong pasar. Nang. Lu dah. Na English pa lele. Sorry. What? Sedang. I am thirsty. You are thirsty? Come. Drink. This is Indian Manipur Chuchanpur Singha SVN, okay? If you... I kill you.